Hai Firsya, tanya sebab dia nak kahwin. Jadi saya soleha. Jangan lolang sangat. And so bahagia. Baru. Lepas ni dah jadi seorang, jangan gaduh-gaduh dah nyanyi. Okay, bye-bye. Untuk Firsya, tahniah, congratulations. Semoga jadi isteri yang terbaik untuk Ayie. Semoga bahagia hingga ke akhir. Firsya, selamat macam baru. Semoga kembali dengan Ayie. And jangan pregnant sebelum tak set FYP. And last kali, congrats.